Malah Bulletin Awani diteruskan dengan laporan ini di mana 4 maut manakala kira-kira 400 pesakit mendapatkan rawatan di hospital akibat cuaca panas di Korea Selatan sepanjang minggu lalu. Itu lapor Sputnik yang memetik agensi berita Yonhap. Agensi Kawalan dan Pencegahan Penyakit Korea memaklumkan sebanyak 384 kes berkaitan cuaca panas dilaporkan di lebih 500 hospital seluruh negara dari Isnin hingga Jumaat minggu lalu, termasuk 114 kes pada Khamis. Dan Korea Selatan dilanda gelombang haba sejak akhir musim monsun minggu lalu, dengan suhu di bahagian negara itu kini melebihi 35 darjah Celsius.